Nyam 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 nyam. Habiskan. Banyaklah boleh makan. Tak habis ni, mubazir. Bukanlah. Bukan. Oh, sokan. Alah, dia tak sokan. Isn't that indirect kiss? No! Kan dalam anime kan berlambak je tu. Unfortunately, Minoru terbawa dia pergi tempat lain tu. Bless you, doko. Doko. Bless you, doko dah. Doko dah, doko dah, doko dah. Doko. Bless you. Hey, bless you. Salah, salah map ke tadi. Hai. Suara pecah-pecah dekat testing, testing, hello. Ah, hello. Ah, ada hello. Oh, hello. Okay, suara dah pecah-pecah. Oh, okey, okey, okey. Ubah sikit suara supaya tak ni kuat. Dalam Minor punya stream salah filter. Cakap something bless. Something, something, something. Suara bless lagi kuat daripada something, something. Right, turun sikit. Hello. Bless tadi, bless try daripada sini je tau. Stream tu macam problem. Cik. Tadi Minoru bawa. Aduh. Minoru bawa bless pergi. Aduh, melekat-lekat lah Discord ni. Eh, Discord lah VR chat ni. Dia asyik terkeluar daripada wire dia. Hai. Hai, manusia. Okey, okey. Tak ada orang lagi. Tak ada orang lagi, so kita boleh nari. Menari-nari. Menari-nari. Hai, saya orang. Hai, orang. Suara bless dekat Minoru okey. Lawa dah tu rasanya. Okey. Oh, bless memang lawa. Thank you. Baby pau. Hey. Hai. Eh, kita lebih kurang nak sama tinggi lah. Eh, topi bless je yang tinggi. Bless bukan. My precious topi. Kakak pasal kesal kosti. Yeay, Blair kasi headpad. Yo, Ame, welcome. Hai. Kau nampak Blair buat tangan macam ni sebab Blair baca chat. Okay, okay. Okay, he call me. Hai, Miaru. Ikut Sanji Ada, hi, hi, welcome. Hi, hi. Oh my god. What happened to your hand? Oh no, tak boleh, tak boleh, tak boleh tutup. Oh no. Tak boleh revert. Tutup, tutup. Tak boleh revert. Okay, reset. Yang ni Wolverine. Last reach ni. Kita nak masuk isekai yang ni. Isekai. Ooh,
macam macam dah tu string. Semun. Tak keluar apa-apa. Kosong je luar. Aduh. Alah, nanti kita add je efek, okay? Ah, itu bless. Itu bless kat situ. Hi, welcome to the... Contoh. Jangan crash, jangan crash. Oh, welcome to my room, bless. Ada full dive. Kita kena pakai yang tu, lawa sikit. Jom kita buat tour dulu. Tour dulu? Tour dulu, tapi Minoru masih muda. Perasan. Jangan, jangan, jangan buka eh, jangan buka history, bahaya. Kenapa bahaya tu? Tak boleh explain. Tak boleh explain. Tak boleh explain, ramai sangat awet orang tu. Okay. Oh, boleh juga, betul. POV pakai benda ni. Bagi nampak POV. Guys, inilah behind the screen. Behind the screen. Huyo. Language English. Password. Tak dengar sangat. Tertukar yang lain. Sebab. Tertukar yang lain. Welcome. Pam pam pam. Look at that. Hello. Okay, boleh nampak tak? Boleh. Ah. Okay. What do you mean kita kat mana? Kita kat kita nampak castle tu. Itulah. Itulah takdir kita. Destinasi. Takdir. Destinasi. Takdir. Kita dipilih. Sebelum tu. Sebelum tu. Dipilih ni. Sebelum tu. Baca doa lu. Kita avatar ke kita nak jadi diri sendiri? Baca okay. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga bless menjadi isteriku. Amin. Oh my god. Eh, jap. Itu lain. Itu lain. Aduh. Terputus. Keadaan. Guys, bless ingatkan dia nak mendoakan adventure kita. Jom. Lompat. Boleh berani ke lompat? Lompat. Tak. Lompat. Lompat lah. Kenapa duduk belakang? Lompat lah. Ladies first. You jump. Tok Imam first. Oh, Tok Imam first. Lompat. Hi. Oh. Oh. Hi. Lifa. Lifa. Welcome to Sword Art Online. Please explore the town and make sure you purchase a weapon before heading out. Baiklah. Oh my god. What are you doing? What? Bless nak juga. Bless, what are you doing? Bless tak boleh pandang bawah bahaya. Bawah. Tak, Minor mengalihkan perhatian Minoru ke sini. What are you doing? Minor mengalihkan perhatian Bless ke sini. No! No sense! Kesian Lifa. Ayuk, Bless. Sini. Weh, tu. Hello?
Wih, wih. Hai, hai. Wih. Tak boleh masuk. Dia rasa dia dah pergi ke Hogwarts. Wih. Teng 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 teng. Tak ada apa-apa. Tak boleh. Let me in. Maknanya Bless. Let me in. Bless bukan. Uish. Tu. Tu Bless, Bless. Wih. Rasa kita dah salah. Ni bukan soal online ni. Harry Potter online. Ada lagi. Ah, pakcik, pakcik. Pakcik, pakcik. Pakcik. Dia ada ni. Dia masuk sini. Dia masuk sini. Tak lepas, dia masuk sini. Let me in. Hey. Oh my god. Teng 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 teng. Oh salah. Oh, kita. Yahoo! My first kill. Kita mati boy. Mati. Teng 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 teng. Minoru lagi lembik daripada senang tu. Macam mana? Eh. Terasa saya balik lah. Balik. Wih, Bless. Awal dia power, pakai power. Ya. Ya. Tak sampai Bless. Ya. Pedang dia. Dia takut. Ooh. Yeay. High five, high five. Tak sampai. Ha. Minoru. Kenapa? Cuba tengok kat sana. Nak Bless sangkut rabbit. Rabbit? Oh, rabbit baik. Tak macam Bless. Rabbit baik. Hey. Kenapa Bless? Kenapa Bless cucuk buntut dia? Sebab tak nak bagi dia serang Bless. Tu apa tu? Ni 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 ni. Hai cik. Hai cik. Mana hutang saya cik? Bless serang daripada belakang. Aduh terkena meja. Sian Bless ya. Terkena meja. Kenapa tak kena? Tak boleh lawan ke? Dah mati. Oh, dah mati. Mm-mm. Bless Nani. Nani, Nani. Doko, Bless. Eh? Bless. Bless hilang. Bless hilang. Dia respawn ke? Oh, dia mati. Oh, patutlah. Kali ni Bless ambil. Oh, itu je Bless. Minoru Bless mati. Baru dah cakap Bless tinggalkan Minoru. Okay, fine. Ni panjang. So, tak payah dia duduk dekat dengan monster. Just cucuk je. Cucuk je kan? Hmm, cucuk je. Cucuk. Ya? Yeah. Minoru. Tapi kan? Ya, tapi? Tapi kan sekurang-kurangnya Bless mati dengan bandit cendawan tu. Minoru mati dengan slime. Jangan ungkit. Lari. Jahat dia ungkit. I like this. Nampak tak? Belakang eh. Macam kalau ni korang. Kalau dia tak nampak lah. Macam mana bagi nampak?
Ternampak? Apa yang dia ternampak? Oh tak, Blaze punya kamera ni. Topi Blaze besar sangat kot. Yang nampak sikan senjata. Bukan, Blaze tak boleh nak pilih. Oh my god. Yuhu. Sana nak buka kamera ni guys. Tak kena. Blaze dia datang serang. No. Samalah. Mati. Weh, sampai ke dalam ni kau datang. Lari. Matilah. Minoru nasib akan Blaze duduk lah sebab Minoru dah tukar ke mode duduk sekarang ni. Okay, Blaze dah duduk lah. Sebab nanti Blaze pening. Nanti jatuh-jatuh yang Blaze. So, camera, where's the camera? Okay, ni kamera kita letak. Wow. Sorry. Belum start lagi. Okay. Let's go, guys. Oh, Blaze dah pening dah. Macam mana? Tak apa. Kejap je. Kita terbang. Lepas tu touchdown balik. Tapi masalahnya gelapnya. Gelapnya hari ni. Dalam game ni. Dia berpusing pula sekejap. Tapi Blaze dah pening. Oh, no. Okay, tak apa. Itu... Blaze tutup mata je. Biar chat je nampak. Wow. Okay, ready. Kita bawa Blaze terbang ke angkasa. Ready. Oh, terkeluar landasan. Patutnya kita pasang lagu Top Gun. Tapi disebabkan malam, tak jadi lah. Kenapa dia jadi malam lah? Oh, Minoru, kenapa berpusing-pusing? Sebab Minoru pusing. Kita kasi takut sikit. Terbaik, Blaze duduk. Kau tu dah terjatuh. Wow. Oh my god. Help. Kena culik naik kapal. Kalau langgar apa jadi? Mati. Pening. Kalau pening tutup mata. Sementara chat, kita terbang. Pening ke, chat? Sementara kita terbang, silalah baca chat. Kita menambah ke pening lagi. Oh no. Wow. Gelap, kurang nampak. Tapi tak apalah. Oh, ini tempat kita datang tadi. Ya, ada orang tembak kita ke? Tak ah, Minoru yang menembak tu. Wow, oh my god. Wow, Minoru tak pening ke? Tak, sebab hari-hari Minoru main beli. Patutlah. Mabuk. Tolong. Itulah tugas Minoru hari ni, nak kasi Blaze mabuk. Oh, okay. Selamat. Yo, siapa join? Abo member for 4 months. Thank you so much. I was this best proud. Terang langit berdiri, terang lagi ha sambung. By the way, hey, hello. Tapi Blaze tengah mabuk sekarang ni. Ah, tolong. Good night everyone. Nampaknya kita salah landing. Siapa nak tegak gemar? Itulah tu, jap. Ingat Blaze yang tekan tau. Alah. Dia kena scam dengan Blaze. Okay, one. Nak lagi? Dah habis Blaze.
Dah habis dah flash. Ya, siap. Tiga gambar je Minor ambil. Oh, dah habis. Ada pun flash. Eh, apa ni? Lari, lari bless. Risau bless. Takut dia lari. Orang dia keluar. Tak. Dia pergi duduk dekat depan muka bless tadi. Minori cuba cari. Where like. Macam where ni macam loading kot eh. Loading. Boleh boleh. Macam. Macam scary je. Scary ke tempat ni mana. Shinobu. Hi. Hi. Alah, bahasa Inggeris. Macam scary je. Minoru buat apa ni? Oh, tak. Nampak lagi lebih selfie. Lari. Boleh lari. Protection. Protection, please. Protection. I have protection. Hiya, hiya. Hi, hi. Nyam, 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 nyam. Habiskan. Banyaklah boleh makan. Tak habis ni, membazi. Bukanlah. Bukan. Nah. Oh, sokan. Alah, dia tak sokan. Isn't that indirect kiss? No! Kan dalam anime kan berlambak je tu. Nyam nyam. Kenapa Minoru jauh lagi tinggi daripada Bless? Oh, nak ada. Betul, Minoru lagi tinggi daripada Bless. Tinggi ni. Alah, boleh cecah. Sikit je. Alah. Boleh cecah. Tinggi kopi. Sikit je. Macamlah Minoru tinggi sangat. Macamlah Minoru tinggi sangat. Gonna do sleep stream with Minoru. No, no, no. Ha. No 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 no. Yang tu tak boleh stream, yang tu rekod je. Tak dengar tu. Dia tak dengar. Oh, macam tu boleh. See you guys later. Thank you for coming. Thank you for coming everyone. Thank you for coming. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Bye bye. Bye bye stream. Bye bye stream. Bye bye. Poin poin. Amboi, dia berselfie ke main. Dia ada berselfie ke main lagi. Boleh buat wallpaper. Banyak gambar ambil. Dia pun dia pandang saya. Hello Define, welcome to the stream. Pipi pau dia. Pipi pau. Ai. Oh, malasnya nak pergi tekan stop stream. Dia ni kan malas. Malas dia. Okay, bye. Bye. Ya, mana? Aduh, aduh. Toto Ate. Mana? My OBS.
14 langkah dinding. Muka bless lah dia tadi. Apa? Hey. Jangan macam tu. Lakar ya sini. Oh my god. Dah tadi nampak nampak angle macam tu. Angle macam mana? Sakit jantung bless. Macam tadi lah. Dekat my stream tadi nampak macam cium. Bahaya gila. Memang sengaja nak buat. Sebab bukannya kena betul-betul. Hey. Lari bless. Dia daripada sakit lain tiba-tiba dapat sakit jantung pula, tambah satu lagi sakit. Jangan. Menambah pula. Rasa risau. Dah nak off dah. Bye bye. Bye bye. Nanti Minoru edit besok. Malam ni dengan besok. Yeay. Harap dapat banyak cookies yang best. Good. Tengok, kena tengok balik.